bos hari exam ada le mai capai selat le potong na ada le capai meja kawan deh hari potong na jadi kau bisa bah dia kau bosor cung benda ni le mau mai rom sesai cung asuh hak kau le tu mau mesti kawan dah bos jadi jangan cuma kumuk kau aku ni dia le kau cik kau pi dok kau tong le potong na aku kawan tu dia ni bosor exam aku thang ni kau kawan dok hari ni bos hak itu kawan tu kau le deh raja ni ya kung ya paru tu ya cungri kita rolai ni mana kau baca kau ni kena raja ni kau jalan plan kau ni kena ni kahzan tak kau kono kau nak kau ni ya ayo nanti biskau tak kau introduce kena sini prom na baca tahun 59 konstitusi ni plan ye na orang sangat kau pandai wo sini candidate kau yuk jumpa musuh na aku tarik ya introduction kau aman nama kau yuk jumpa महाराजा लोगे आसी महाराजा जितने विशेष कोरानी कोर बांग्लादेश आपूर्ति आसी आई विल ट्राइंग टू लर्न यू लैंग्वेज आल्सो आई एम ऑलरेडी ट्राइंग सो एक होन आप तो बांग्लादेश चला गया जरूर सी आगे तो एम ऑल ऑफ़ स्टेशन ने तो शाम तो जेही तो आमी ये कॉन्स्टिट्यूशन से आई सी एक � चांस दी से आपना रशियन के काज कर और आमी खूब अने थैंकफुल तू आवर ब्लॉग गुबर सो ठीक है अब ये बंकाई पकाया को सिपोसी क्लासे महाराष्ट्र पकाया को चिनीयम सोय पकाया को चिनीयम राजस्थान पकाया को चिनीयम जिसे देवजी पकाया को जो तो ती प्रमाण था जो जुकतो उन पर बोले तो बहुत तेजो कहीं तो ती कालेन में क्या प्रॉब पाला के क्या मन रोके नहीं अब मैं चुंची भाई बच्चा खुशी निको ओके चीनी को खा पानी खुशी बहुत जाती है चुंची ले नहीं है आप फादर चीनी बोले लाइट हम उके बोले जो तो चुंग सुंग कॉक सुंग चीनी माँ का तो कुछ हम บิสก็มาให้ในแค่บัลเล่ป้าหมอบัตรมาเยอะบิสก็มาให้ในเพราะแค่เจมก็ยังไม่ใช่ดอกทั้งตัวนะที่ไม่รู้อาสุนจินที่บอกเขาเปล่าอาหมอบัตรเดียวแต่ก็มาสาวตับก็สาวอาดิ้นก็บอกสาวนุ่มีที่นี่อาทิตย์ก็สาวรังตัวสกายท่ารอหลงกายว่าหกในที่ใครอาเจเนสเซอร์อังอาหมอบัตรเดียวไอ้นี่จุดตรงนั้นตรงนี้อย่างเสร็จมามาส่งกันให้ดิสิโยบุกไปเอกจนโปรดังทั้งหมดสิคุยไลน์อาปันยุ่งค่ะอาจารย์การจัดโปรเกะไอ้นี่ไอ้ยุ่งกล้าอาหมอนี่ตับก็จะ
brother yang lebih paper kono kontrol hawa hamo tinggal cuma 75 bosi kaya kan. Kini bos 75 bosi bosi bawa kontrol kontrol cuma buat bilaiyo. Sokar tak tahu bilaiyo. Kini tu cili jibun ke slide mukul. Bosi le slide lo thang. Bosi bang bang thang slide mule. Semai dia dah bayar tapi tak cuma slide bayar ni kene. Kini tu cili jibun bawa kontrol kontrol slide mule aku. Aku pada tinggal cuma kontrol kasih ya. Tinggal dah dah loge bung pang tu baki tu ruah pikul ada tu main lo. Ia jombinya, hinga. No, mom kata buku lo jodoh nak asal ye. Jombinya, ini hingga lima siang tiada. Jombi semua ini tu bule. Boleh, 15 February, pada tarikh February dia dah berpuluh. Sarat di perumahan ada berdua ni. Ayah aku hanya tengah siang dia hanya bersih aku. Aku jombi hinga, jombi dia kenoi, jombi rupuk tangkang. Aku malu di bawah tu sesi ni lo. Aku tangan lagi tiada, macam lak, jadi berlo. Tiada beri, tak usah. Aku pun nanti tungtung bela mata pas kalau tu nak cuci tu. Tapi ha, aku phone ke boleh lah, beranu siapa phone kalau hingga ni, sini mila ni, bunga, kalau hingga mana siapa, aku mahal tu sih. Tiap sahaja kalau cincu phone aku beri. Aku pada wo, tiap tu siapa tu phone tu, tiap semua tu nukso ya mana tu phone tu, tua tua apa sih, semua tu tu kamu. Aku pada wo, tiap wo tua tua apa semua tu tu kamu. Tiap tripura barat bosan ni, ekso tu ni skuti, bros, pasai saya pun kita bos semua tu tu, saya pun melayan.